السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد Alhamdulillah pertamanya kita syukur pada Allah Subhanahu wa taala di atas kesempatan masa yang Allah izinkan kepada kita sehingga dibenarkan kepada kita untuk mengisi masa-masa kita ini dengan majlis ilmu mudah-mudahanlah Allah Subhanahu wa taala memilih kita untuk dilimpahkan kepada hidup kita ini kebaikan, kerahmatan, ketenangan dan juga ketenangan. Baik seperti mana yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu kata nabi mai yuridillahu bihi khaira yufakihu fitin siapa yang Allah taala inginkan daripada kalangan hamba-Nya untuk diberikan khaira iaitu merujuk kepada kebaikan dunia dan juga kebaikan akhirat Maka kata Nabi tanda orang yang dapat kebaikan-kebaikan ini yufaqihu fiddin iaitu Allah Taala akan memberikan kefahaman kefakihan agama kepada individu tersebut. Jadi salah satu jalan dan cara Allah Taala nak berikan kefahaman agama kepada kita sebelum diberikan kepada kita khairah kebaikan dunia akhirat ini sudah tentulah Salah satu jalannya adalah Allah Ta'ala akan takdirkan kita untuk hadir di dalam majlis-majlis ilmu. Jadi mudah-mudahanlah eh, kesempatan tuan-tuan bersama dengan saya secara langsung ini Uh, kita kira mudah-mudahan di sisi Allah sebagai majlis ilmu dan mudah-mudahanlah Allah Ta'ala sedang memilih kita untuk diberikan kepada kita kebaikan dunia dan kebaikan akhirat. Sama-sama kita berdoa kepada Allah, sama-sama kita bersyukur kepada Allah dan sama-sama kita bersangka baik dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik, tuan-tuan, uh, perempuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. InsyaAllah hari ini kita akan sambung lagi secara... Maya majlis kita iaitu daripada uh, kitab 40 hadis huru hara kiamat Dan kita telah masuk kepada hadis yang ke-6 Iaitu bertajuk berkaitan tentang Di hari akhirat nanti manusia akan diseret di atas wajahnya okay? uh, Dalam satu hadis riwayat Al-Bukhari Apabila Allah Ta'ala menyebutkan dalam surah Al-Furqan ayat 34 Kata Allah Ta'ala Al-lazina yahsharuna ala wujuhihim ila jahannam Ula'ika syarrum makanan wa adallu sabila Kata Allah Ta'ala Orang yang akan diseret beramai-ramai ke neraka jahannam Di atas mukanya Mereka adalah orang yang amat buruk, ke, buruk keadaannya dan sesat jalannya Surah Al-Furqan ayat 34 bila Allah Ta'ala sebut dalam Quran tuan-tuan Manusia di akhirat nanti Akan menuju dibawa ke neraka Bagi mereka yang tak melakukan amal salih di dunia Mereka akan diseret dengan wajahnya Maka para sahabat Nabi SAW Tanya kepada Nabi Seperti mana yang diceritakan oleh Anas bin Malik Hadis ini kata Anas Haddathana Anas bin Malik Anna rajulan qala Ya Nabi Allah Kaifa yuhsyarul kafir ala wajhi Uh, kata uh, Anas bin Malik seseorang bertanya wahai nabi Allah bagaimana orang kafir dikumpulkan pada hari mahsyar nanti dengan berjalan di atas mukanya di hari kiamat qala kata nabi sallallahu alaihi wasallam alaisalladhi amshahu ala rijlain fid dunya qadira ala yam ala yamshiyahu ala wajhi yawm alqiyamah qala qatada bala wa izzati rabbina Tuan-tuan perhatikan eh bila Allah Taala sebut dalam Quran manusia yang menuju dibawa ke neraka dengan diseret wajahnya maka sahabat Nabi ni mereka bertanya dengan soalan yang intelek dan juga logik sebab dia kata ya Rasulullah di hari akhirat nanti macam mana uh, manusia akan berjalan dengan muka dia kan di, mereka berjalan dengan muka sebab dalam satu hadis yang lain pula Nabi menyebutkan di hari mahsyar manusia ni Uh, akan dalam tiga keadaan daripada uh, dibangkitkan di kubur mereka kemudian dibawa ke mahsyar dalam tiga keadaan. Pertama, ada yang berjalan dengan kakinya. Yang kedua, ada yang berjalan dengan tangannya dan yang ketiga, ada yang berjalan dengan mukanya. Jadi para sahabat Nabi bertanya, "Eh macam mana orang berjalan dengan muka ni? Kalau berjalan dengan kaki tu kita maklum, berjalan dengan tangan pun kita maklum." tapi berjalan dengan muka ni bagaimana sebab muka tidak ada jari tidak ada sebagainya bagaimana dan jawapan nabi pun tuan-tuan logik untuk diterima tuan-tuan nampak eh ni bagaimana interaksi nabi dan juga para sahabat nabi tak halang para sahabat untuk bertanya eh jangan tanya soalan macam tu tak boleh bertanya tak bukan orang yang bertanya itu dinafikan imannya oh kamu bertanya soalan macam ni ah oh, ni tanda kamu tak yakin dengan Allah tidak bahkan nabi jawab untuk puaskan hati mereka yang bertanya Bahkan tuan-tuan, jangan risau kalau orang bertanya kita soalan-soalan yang adakalanya uh, sukar untuk kita jawab ataupun soalan-soalan yang mungkin luar daripada kotak pemikiran sebab apa yang ada dalam Quran sebenarnya semuanya adalah menafikan keraguan seperti mana Allah Taala sebut Tanzilul Kitab la raiba fi hudal lil muttaqin. Aku turunkan kitab ini la raiba fi untuk hilangkan keraguan hudan lil muttaqin bahkan menjadi petunjuk bagi orang yang bertakwa. Jadi apa-apa tuan-tuan soalan perlu dijawab dengan tuntas, perlu dijawab dengan cermat dan berhati-hati. Tapi percayalah persoalan yang ditimbulkan mesti ada jawapannya. Okey, yang penting jangan kita blame, jangan kita persalahkan orang yang ber bertanya. Okey, baik. Jadi sahabat Nabi tanya, macam mana di mahsyar nanti ahli neraka berjalan dengan muka? Soalan mereka intelek tuan-tuan, eh? logik. Sebab Allah Ta'ala sebut begitu dan Nabi pun sebut begitu. Maka Nabi SAW kata, Alaysal amshahu ala dunya Kata, kata Nabi SAW, Bukah, Bukankah Allah Ta'ala lah yang mampu menjalankan manusia di dunia ini dengan dua kakinya. Kan? Allah Ta'ala lah yang ciptakan manusia dua kaki boleh berjalan di atas muka bumi. Kemudian kata Nabi SAW, ala ayyumsiyahu ala wajhi yawmal qiyamah dan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dia jugalah Allah yang mampu untuk membuatkan manusia di hari mahsyar berjalan dengan mukanya maksudnya apa tuan-tuan kalau di dunia ni kita berjalan dengan kaki kita adalah atas kuasa Allah yang menciptakan jadi tak mustahil dia jugalah Allah yang akan menjalankan manusia penghuni-penghuni neraka di mahsyar nanti dengan mukanya jawapan tu logik nabi tak perlu explain lebih panjang bahkan kita boleh terima sebab yang berkuasa tetap Allah taala Allah yang menjadi, memberikan kita kaki untuk berjalan di dunia dan tak mustahil Allah lah yang akan menjalankan ahli-ahli neraka di masyarakat nanti dengan muka-muka mereka baik sekarang tiba satu persoalan yang lain pula kenapa Allah Subhanahu wa taala takdirkan penghuni neraka berjalan dengan mukanya maka adalah perbincangan-perbincangan uh, daripada ulama hadis dan juga adalah pandangan-pandangan daripada para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi antara pandangan-pandangan mereka adalah kerana untuk memberi tekanan psikologi kepada penghuni-penghuni neraka ataupun ahli-ahli maksiat. Bayangkan tuan-tuan, punya ramai manusia di mahsyar, semuanya berjalan dengan kaki seperti biasa, tiba-tiba datang ada seseorang berjalan dengan mukanya. Bukankah itu memberi tekanan perasaan malu? Kan? Sebab apa? Orang lain normal, tiba-tiba dia dalam keadaan yang bersendirian dan berbeza. Bahkan itu yang menzahirkan dia ni adalah ahli maksiat. Di dunia kita boleh sembunyikan aib kita. Di masyar tidak ada lagi. Semuanya akan terbongkar. sudur. Allah akan bongkarkan apa yang ada pada amalan kita di dalam dada-dada kita. Jadi di, di hari akhirat nanti tuan-tuan akan dibongkarkan. Semua orang maklum kita ni ahli maksiat. sampaikan kita berjalan dengan mukanya. Yang kedua tuan-tuan. Allah Ta'ala meremukkan ego kita di dunia yang tak mau taat pada perintah Allah. Ha, hari akhirat nanti, di masyar nanti, kamu berjalanlah dengan muka kamu. Dan yang ketiga tuan-tuan, di situlah Allah Ta'ala menambahkan kesusahan dan kepayahan bagi ahli neraka. Sebab apa? Di dunia kita berjalan dengan kaki pun boleh sakit-sakit tuan-tuan. Bayangkan kalau manusia berjalan dengan tangannya. Sudah tentu kita sakit dan betapa susahnya, apatah lagi kepala kita di bawah kan dengan tekanan darahnya dan sebagainya bayangkan pula kalau berjalan dengan muka pula muka disagat di atas jalan berjalan tidak tahu berapa jauh kilometernya kemudian matahari di atas kepala dengan jarak 1 mil ni semuanya adalah untuk menambahkan azab menambahkan derita bagi penghuni-penghuni neraka dan juga mereka yang ingkar pada arahan Allah Subhanahu wa taala semasa hayatnya di dunia. Mudah-mudahan tuan-tuan hadis ini menjadi satu uh, ingatan kepada kita bersama supaya terus menambahkan amalan kita, terus untuk memperkuatkan giatkan amalan as kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah taala redha kepada kehidupan kita insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.